Dalam video kali ini kita nak tengok 5 perkara penting yang kita dapat daripada interview Sir Jim Ratcliffe dan juga Gary Neville berkenaan Manchester United. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak buat ringkasan Tentang interview antara Sergium Braycliffe dan juga Gary Neville Yang mana interview ni hampir sendiri pun boleh tengok Tak silap aku klip ni dia post pada 2 hari lepas Interview ni memang kalau tengok antara Gary Neville dan juga Sergium Braycliffe Aku bagi thumbs up dekat Gary Neville Sebab berani tanya soalan-soalan yang macam tu Dekat pemilik bersama Manchester United lah ni Dan aku nak bagi thumbs up juga dekat Sergium Braycliffe Sebab dia berani buka mulut tentang Manchester Manchester United. Han bayangkan Glazers dah pegang Manchester United daripada tahun 2005 sampai ke hari ni dah 20 tahun. Mereka tak pernah buka mulut sikit pun pasal Manchester United Tapi Sir Jim Cliff baru je dekat pasukan Manchester United Dia dah berani buka mulut dan berhadapan dengan kita Dan bagi tahu apa sebenarnya yang jadi dekat pasukan Manchester United Sebab kita tengok sejak Sir Jim Cliff ambil alih dekat urusan pasukan Manchester United ni Hang boleh tengok tiba-tiba Manchester United Yang kita duk rasa kaya sebelum ni tiba-tiba lah ni jadi kedekut. Mereka cool. buang pekerja Mereka tak bagi dah freelance dekat pekerja-pekerja mereka -pekerja Sedangkan aku rasa freelance tu tak tak patut pun Lepas tu yang paling parah Dia pun naikkan pula harga tiket So membuatkan fan-fan macam clueless Bukan ke Manchester United ni klub yang kaya Pasal Paul tiba-tiba bila ini Osni main dekat MU, depo tiba-tiba depo hadkan macam-macam. depo juga dah potong tau satu bayaran yang selalu MU akan buat 40,000 pound dekat bekas-bekas player pasukan Manchester United. Yang ni pun Ineos potong juga. So macam-macam Ineos buat sampai fan-fan MU pun jadi geram. So kali ni Sir Jim sendiri bagi tahu apa yang sebenarnya terjadi. So jom kita tengok 5 topik penting berkenaan pasukan Manchester United pada hari ni. Poin yang pertama iaitu Sir Jim Radcliffe lani dah bagi tahu yang Manchester United ni Sedang hadapi Satu period tough time Maksudnya period transition Dia beritahu Dalam tempoh 12 tahun Pasukan Manchester United ni Dah jadi tunggal langgang Bukan setakat tunggal langgang kalau kita balik ke 5 6 tahun lepas Manchester United tu walaupun depa dah teruk tapi tak adalah seteruk macam hari ni. So Sergio Mendeclair bagi tahu mau tak mau bila tim hang terlalu teruk hang pasal buat satu perubahan. Dan waktu perubahan tu bukan satu benda yang bagus. Masalahnya depa ni selalu dapat tekanan dan juga kritik tau. Sedangkan depa baru je main dekat pasukan Manchester United. Satu lagi Sergio Mendeclair bagi tahu recruitment MU yang masuk dekat hujung musim pada musim lepas tak cukup masa sebab kalau kita tengoklah recruitment recruitment tu macam sporting karakter semua tu semua tu masuk dekat-dekat dengan pembuatan musim so sejim rekla bagi tahu benda ni ambil masa dan dia juga bagi tahu bila depa decide untuk beli samuan pada musim panas lepas tu adalah keputusan bersama bukan keputusan Eric Ten Hag seorang bukan keputusan dia bukan keputusan Omar Berada ni adalah keputusan bersama bila depa bincang bersama-sama dan Eric Ten Hag pun terlibat waktu tu so semua benda perlukan masa kita masuk ke topik kedua pula iaitu rekrutmen Amorim dan juga pemecatan Eric Ten Hag. Ha, apa dah jadi Sebenarnya kalau kita tengok berdasarkan prestasi pasukan Manchester United musa lepas Waktu tu pasukan Manchester United habiskan musim dengan memang menang satu trofi Menang FA Cup Tapi kalau tolak tepi FA Cup Musim tu kita boleh kata disaster untuk pasukan Manchester United Sebab finish bawah gila Lepas tu kompetisi-kompetisi lain sangat mengejauhkan UCL group stage saja. Tapi pasal apa tiba-tiba Ineos ni Dia pergi renew kontrak Eric Ten Hag Sebenarnya kalau dia tak renew kontrak Eric Ten Hag Eric Ten Hag ni ada satu lagi tau bagi kontrak Yang mana akan tambah. Pada musim ni lah dan tentu Gary Neville tanya berdasarkan prestasi tentu kenapa tak pecat Eric Ten Hag tentu dan dapatkan manajer baru tu tu sebab tentu pun dia pun tengah riki riki juga tengah cari juga manajer baru untuk pasukan MU tentu sediakala kira bagi satu point yang aku rasa mungkin valid juga kalau kita dengar sebab kalau kita ingat balik musim lepas Eric Ten Hag dekat pasukan MU dia ni kurang support tau daripada management so mungkinlah disebabkan tu sediakala kira merasakan yang mungkin kalau dia bagi support ada support. Director Ada pembantu-pembantu yang bagus Untuk bantu Eric Ten Hag ni Eric Ten Hag ni Boleh bawa pasukan Manchester United Jadi satu pasukan yang lebih baik Senang cerita dia nak kata Kegagalan pasukan MU musim lepas Bukanlah disebabkan Ten Hag satu yang patut Tapi disebabkan Ten Hag tu Kurang pembantu Tapi bila masuk ke musim baru pun Dia pun dah bagi support Dekat Eric Ten Hag Siap bagi renew kontrak lagi dekat dia Tapi still Manchester United masih lagi teruk dan akhirnya Sejam Miracle pun pecat Eric Ten Hag Dan dia pun memang mengaku tu adalah satu kesilapan Dia tak patut pun renew kontrak Eric Ten Hag Sebab aku rasa memang betul pun Lagi better dia tengok performa Eric Ten Hag musim ni Kalau bagus baru dia renew Kalau tak bagus dia tamatkan je kontrak pada hujung musim Tak payah nak bayar pempasan Disebabkan dia pun dah renew kontrak Eric Ten Hag Dan disebabkan dia pun nak pecat Ten Hag Dia pun kena bayar 10.5 juta pun dekat Ten Hag tau Bukan dekat dia lah dekat kru-kru dia juga Lepas tu seorang lagi nak jadi satu isu itu Dan Ashworth yang mana dia adalah satu Rekruma penting yang MU dapatkan daripada pasukan Newcastle tapi bertahan tak lama pun dekat MU, lalang kali dia tinggalkan MU bila dia tinggalkan MU pun, MU terpaksa buat pampasan juga total daripada Eric Ten Hag dan juga Dan Esso tinggalkan MU MU dah rugi lebih daripada 15 juta pound semata-mata nak buat pampasan dekat depok sebab Dan Esso tinggalkan pasukan MU, sejam mereka ni dia taklah terlalu detail sangat tapi dia cakap tak ada chemistry dengan management yang lain. Mungkinlah depa ni tak sekepala ataupun tak sependapat dan waktu ni dia rasa macam okeylah hamblah daripada MU, kami buat sendiri. Kita masuk ke topik ketiga pula. Bagi aku ni adalah topik terbesar dalam interview tu dan aku rasa sebahagian besar dalam interview tu sembang pasal benda ni iaitu kewangan. Apa masalah MU lah ni kan? Adakah MU lah ni dah level-level macam kedah, tak boleh nak bayar gaji? Player nak pi lawan bola pun kena pi sendiri naik kereta. Sebenarnya, Sir mereka Radcliffe bagi tahu, MU dah buat kerugian setiap musim dalam tujuh musim berturut-turut tau. Maksudnya income MU lagi kurang lagi daripada expand MU setiap musim. Kalau satu musim tu mungkinlah kita kata okey juga ni kan. Tapi ni tujuh musim berturut-turut, MU selalu habiskan musim dengan rekod kewangan mereka negatif. So apa mereka kena buat bila rekod kewangan mereka negatif? Mereka kena pinjam. Bila depa pinjam, hutang depa semakin meningkat. 3 tahun terakhir ya. 3 tahun terakhir Manchester United dah buat kerugian sebanyak 330 juta pound. Memang banyak. Sedangkan kalau hangpa nak tahu ni, walaupun MU ada isu kewangan, Sir Jim mula-mula dia masuk dekat MU, apa dia buat dulu? Dia pam 300 juta pound dekat MU tau. Tapi hangpa nak tahu nak pergi mana? 300 juta pound tu masuk dekat MU semata-mata untuk bayar hutang saja. Tu pun 300 juta tu tak cukup untuk bayar semua hutang. 300 juta yang Sir Jim Ratcliffe bagi dekat pasukan Manchester United tu seolah-olah macam hang hutang 10 ribu Member hang tolong bagi 100 dekat hang, hang bayar 100 tu tak jadi apa pun dekat hutang hang. Dia bagilah impak positif sikit kan dekat pengurangan hutang MU, tapi still hutang MU masih lagi banyak. Masalahnya kalau kita tengok prestasi pasukan Manchester United semakin menurun tau. Tapi sejak mereka bagi tahu total cost untuk operate pasukan Manchester United ni termasuk player, termasuk gaji player, termasuk operating cost pasukan termasuk nak bayar gaji-gaji staff apa semua ni semua ni meningkat sebanyak 60 juta pound berbanding tahun 2016 memang tinggi ialah memang kita boleh kata inflation gaji play-play MU Wamain tak seberapa tu meningkat daripada statistik 2016 sampai ke tahun hari ni bil bayaran gaji MU meningkat sebanyak 100 juta pound ada lagi operating cost yang bernilai 160 juta pound dekat pasukan Manchester United so total 260 juta tapi masalahnya, kalau contoh kita kata inflation, mestilah keuntungan pun akan meningkat juga sebab inflation. So, MU pun ada juga peningkatan untung Depa daripada segi revenue. Keuntungan MU main daripada tiga tempat. Daripada TV revenue, daripada penjualan merchandise, penjualan jersey pun semua tu. Lepas tu sponsorship, yang tu yang termasuk kedua. Yang ketiga adalah tiket dekat stadium. Total semua ni, memang MU ada peningkatan sikit daripada segi keuntungan tapi peningkatan keuntungan depa tu just naik 100 juta saja depa punya operating cost naik 260 juta tapi depa punya keuntungan naik 100 juta saja So lah ni jadi negatif 160 juta Dan tu lah dia pertanggung setiap musim Dan nak kata betapa teruknya MU lah ni Dekat hujung musim nanti Sir Jim bagi lah Walaupun dekat sama nanti MU tak beli seorang pun player MU akan tetap keluarkan duit juga Iaitu 89 juta pun paling kurang Untuk bayar yuran perpindahan Player-player yang dia beli pada musim lepas Bukan musim lepas lah Musim-musim sebelum tu Makna kata sebelum ni Glazers beli player-player MU Memang pakai hutang MU still lagi tak habis bayar Anthony Still lagi tak habis bayar Jadul Sancho Hoylen Dan banyak lagi player Total Mereka masih lagi berhutang adalah 89 juta pound dan katakan MU tak beli apa-apa pun -apa player memang hujung musim still MU kena keluarkan duit 89 juta pound yang itulah masalah MU lah ni so, contoh lah kan kalau Amorim keluarkan satu bajet untuk Amorim belanja dia keluarkan 150 juta so kalau 150 tu lah 89 tu hmm, tinggal dalam 60 juta macam tu je untuk Amorim belanja dan lagi buruk pasal apa hampa mesti heran kan lah ni MU duk loan kan play-play gaji mahal dia keluar tau macam Sancho macam Rashford, Sancho tu awal lagi lah kan Macam Rashford, macam Anthony Lepas tu mereka dah loan kan keluar player-player macam ni Lepas tu, mereka potong pula lunch dekat staff-staff mereka Sebab sebelum ni, staff mereka semua dapat free lunch tau Free lunch, free makan tengah hari Semua mereka dapat dan lagi buruk dia buang pula pekerja-pekerja dia bukan sikit tapi banyak kalau kita total mungkinlah sampai seribu lebih kot dia dah buang pekerja sampai ke hari ni dan dia juga tarik balik sumbangan 40 ribu pound untuk bekas-bekas pelih pasukan Manchester United pasal apa dia buat semua benda ni sebab Sir Jerry bagi tahu kalau dia tak stop buat benda ni pasukan Manchester United akan habis duit Maksudnya kosong untuk duit bulan 12 ni Tu kira macam memang daya teruk lah MU Lani tau Sebab Lani kewangan MU ni mungkin boleh bertahan dalam tempoh 8 bulan sahaja Sebab tu lah Lani Inyos cuba kurangkan segala benda dia boleh kurangkan Sebab dia nak tolong MU Ni bukan isu FFP lagi tapi ni isu kewangan dalaman kelab tu weh Kalau isu FFP tu Kita boleh kata okey lagi Sebab FFP ni apa kena tahu Bukan masalah kelab tu tak ada duit FFP ni disebabkan kelab tu belajar lebih Sebab ada duit banyak Berbeza pula dengan MU ni MU ni bukan situasi FFP Tapi memang depot tengah tak ada duit Salah siapa? Salah Glazer dululah Duk banyak-banyak pinjam sangat Sampai MU lah ni ada hutang berbilion-bilion So menggambarkan Betapa teruknya situasi kewangan pasukan Manchester United lah ni Dan ada jugalah cadangan daripada Gary Neville Pasal apa? lah Han, han tarik balik ke 40 ribu pound Bagi dekat bekas play MU Sedangkan Han boleh je buat macam Bruno dengan Maguire Main dekat makan malam Lepas tu buat crowdfunding dekat orang-orang yang main tu Boleh kotak lah 50-60 ribu pound Dan sejadikali pun bagi tahu dia setuju dengan idea tu Mungkin dia akan buat dekat masa depan nanti Sebab sebelum ni tak ada siapa pun punya cadangkan benda tu dekat dia So tadi kita sebut pasal Glazers kan Kita masuk ke topik keempat iaitu Glazers Glazers dah pegang AMB daripada tahun 2005 sampai tahun 2025 ni Sampai kali ni, mereka masih lagi tak lepaskan saham majoriti daripada MU Dan kalau mereka tengok ala ni, situasi Sir Jim Braycliffe sebenarnya kesian dekat dia tau Gary Neville tanya dia, pasal apa yang buat semua benda ni? Sedangkan kalau dia buat semua benda ni, yang dapat benefit banyak lepas ni adalah Glazers Sebab Glazers still pegang saham majoriti dekat Manchester United Sir Jim Radcliffe beritahu, dia buat semua benda ni sebab dia memang minat Manchester United Dia nak kembalikan Manchester United ke zaman ke kegemilangan dia. Dan Gary Neville pun bagi satu statement yang mana aku setuju. Bila Sergio Nekliff walaupun dia pegang saham minority club, tapi bila dia jalankan aktiviti bola sepak dekat MU ni, maksudnya dia yang settlekan urusan apa semua ni, walaupun dia pegang saham minority, dia akan jadi tembok kepada Glazers. Maksudnya bila fan-fan marah, fan-fan dah takkan marah Glazers, fan-fan akan marah Ineos padahal ini Austin dia lah yang banyak buat kerja dekat MU. Seje mereka pun tak boleh nafikan benda tu, dia tak adalah kata betul tapi dia tak nafikan benda tu. Memang lepas ni kita akan tengoklah Seje mereka akan buat banyak kerja semata-mata untuk pasukan Manchester United. Sebab kalau apa fikir balikkan dia pegang sai minoriti, kenapa dia nak kalut dengan kelab? Dia buat semua benda ni semua sebab dia fan MU. Dia seolah-olah macam hang ni fan MU tapi hang ada duit dan hang boleh buat perubahan. Han tak boleh beli saham majoriti sebab Glazer tak mau beli. Han beli minoriti saham semata-mata nak ubah pasukan Manchester United. So itulah situasi Sir Jim Declay lah ni. Dan aku agak tekilan jugalah kan. Aku harapkan keluarga Glazer ni sedak diri lah juga sebab dia pun dah terosakkan MU dah teruk gila lah ni. Bukan daripada segi luaran tapi daripada segi dalaman. Mungkin family dia pun kalau kita check betul-betul salah silam mungkin family dia pun fan Liverpool ke fan Arsenal kot kan. Sebab dengki sangat dengan MU Sebab dia bukan dah lawak dah ni Dia dah kategori memang Dia perosakkan MU dah habis-habisan Sampai kewangan MU Boleh bertahan sampai tahun ni sahaja Memang teruk Dan aku harap dekat masa depan nanti Keluarga Glazers terbuka lah Untuk jual saham majoriti Tak kira lah nak, nak jual kat siapa siapakah Nak jual dekat Sejim Blackleaf ke Ataupun contoh lah Bila Pak Arak main nak beli ke boleh jual dekat siapa-siapa lah janji pasukan Manchester United ni jatuh dekat orang yang minat bola dia macam TMG kata lah kan kalau hampa tengok Q&A TMG dengan JDT tu dia kata punca kerosakan satu tim bola sepak ni bila management tu jatuh dekat orang yang tak minat bola hak tu memang jam kita masuk nombor 5 pula nombor 5 adalah perkara positif iaitu pembangunan masa depan untuk pasukan Manchester United apa plan MU dekat masa depan nanti dekat hujung musim nanti MU akan buat training ground baru dan MU juga lah ni tengah plan untuk buat satu stadium baru yang mana stadium ni kalau kita tengok kapasiti dia antara yang terbesar dekat Eropah sebab saya jangan boleh bagi tahu pasukan Manchester United ni kalau pun nak tahu daripada segi revenue keuntungan mereka setiap musim mereka ni buat keuntungan ketiga terbaik tau antara kelab-kelab terbesar dekat dunia maksudnya kalau hang tersenarai dalam top 3 kelab paling banyak beruntung dalam satu tahun memang boleh kata fanbase hang memang besar lah ha? tapi menjadikan training ground MU masih lagi pakai training ground hak 2000 lebih dulu tu dan stadium MU lah ni dah semakin daif Sungguh ah memanglah fenomena kalau hampir tengok game dekat stadium tu memang best tapi kalau hampir dekat stadium sendiri Kalau hampir sebagai pelancong Mungkin lah kata pengalaman first time tu best Tapi kalau hampir banyak kali Aku waktu tu aku pergi stadium kan Aku pergi stadium hari tu kan Yang aku tengok game MU dekat Old Trafford tu Aku pergi dua kali je Aku pergi kali kedua tu Aku dah bosan dah dengan MU punya structure dalam stadium ni Nampak lusuh Bila buat tour dalam stadium tu kan Nampak lah macam banyak gila kekurangan dalam stadium ni Sebab tu lah pasukan Manchester United Dia pun nak buat stadium baru Yang mana stadium ni berkapasiti Lebih daripada 100,000 ribu orang boleh masuk So lagi ramai boleh tengok memu kena bantai dia tak gurau-gurau <laughs> agak, agak, agak kuat lah lepas ni kan Mampu buat bawa Steady muscle Alah kali kalah juga So itulah video kali ni Rumusan daripada Interview Sergio Meraklif Dengan Gary Neville Kalau aku ada apa-apa Terlepas fakta Yang mungkin Apa perasan Dekat interview tu Boleh komen dekat bawah Dan mungkin Kalau aku ada tersalah fakta Apa boleh betulkan juga Dekat komen ok InsyaAllah UCI review Kita akan review esok Banyak benda Kita nak bincang esok ni kan So itulah video kali ni Dan terima kasih Sebab tak sampai habis Jangan lupa like Jangan lupa share Jangan lupa subscribe Aku Solehan, Assalamualaikum